Tengah kita orang bangunan kat belakang kami tu. Kacak ke sini? Bangunan baru DUN tu sebenarnya dipolah pada tahun 2004. Dekat situ lah di sini kita pun wakil-wakil rakyat berjumpa untuk berbahas dan untuk meluluskan Undang-Undang Negeri Sarawak. Assalamualaikum dan salam sejahtera para usahawan dan bakal usahawan. Kami Adam Yusof, hos kita dalam rancangan Keringat Usahawan. Di dalam rancangan tu lah, di sini kita akan mengajar kita orang semua penonton-penonton kat rumah apakah ciri-ciri dan nilai-nilai seorang usahawan perlu ada untuk terus majukan perniagaan sidak. Kita ada 3 segmen untuk dipaparkan. Segmen pertama, Nang Nyaman bersama adik Nur Farah Liana yang akan tunjukkan kita macam mana boleh jual roti homemade dengan harga RM1 tapi dekat tengah-tengah kampung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai. Hai. Kita lah pembuat roti kat situ. Oh. Sebenarnya kami nak berminat dengan konsep roti RM1 kita tu. Oh. Boleh sikit kita cerita sikit dengan kami macam mana kita polahnya? Boleh? Boleh? Jom. Jom. Nama kami Nur Farah Liana binti Azhar. Kami 17 tahun, berasal dari Semenanjung, Kuala Lumpur. Inspirasi kami daripada mak kami sebab dulu anak kami minat pasal mak kami ada ambil kursus. Bilanya baliknya ada gambar Bali, makanannya kami rasa macam wah sedapnya. So kami nak try dalam bidang tu. Okey, sebelum kami pencen, kami diberi pilihan dekat Perhebat. So setiap anggota tu boleh pilih yang mana satu bidang yang mahu diceburi lepas pencen. So kami dengan suami memang plan lepas pencen nak duduk di Sarawak. So kami nampak bidang bakery ni belum ada di Pandan, especially di kampung kami. Cuma ada di pasar je, satu-satunya pemilik Melayu. So kami ada nampak itulah peluang kami. Sebelumnya kami kaji dulu kapasiti penduduk. Kami kira situ, sekolah pun kami kira. So kami nampak peluang kat situ. Keunikan bakery kami tu, kami jual dalam harga yang rendah, harga RM1 tak sikit. Sebab kami berjual dalam kawasan perkampungan. Kami fikir macam orang si mampu. So kami jual dalam harga yang rendah. Selalunya orang fikir kita dapat nak dapat modal yang lebih kalau kita jual dekat kampung. Tapi semestinya kita, sebab dekat situ ramai perkampungan, banyak perkampungan, kedai-kedai runcit yang kecil-kecil ada. Dalam sehari kami boleh dapat 300 biji dan ke atas. Tapi kalau ada orang order dalam event ke apa-apa, boleh lebih dari 300 lah. Farah ni satu-satunya anak perempuan kami. So kami nampak dia daripada kecil yang minat memasak. Dia suka tengok TV bidang masakan. So dah kami buat roti tu banyak produk-produk baru yang dia research di internet dan kami buatlah. Banyak juga kita polah tu. Banyak. Now setiap hari polah banyak ke Datuk ke? Selalunya kami polah dalam 300 biji ya, minimum lah. Ya weh. Jadi sekarang tu kita tengah polah roti apa? Kami tengah polah bain berinti kelapa. Kelapa ni kami dah masak dulu sebelum kami nak isi dalam tu. Dah timbang lah apa semua. Jadi So, semuanya konsisten lah. Kedai aja. Kita start pukul berapa biasa? Soalnya kami start awal pagi dalam pukul 5 ya kami dah bangun. Kami prepare apa semua.
Selalunya pukul 8, 9, 10 ya kami dah start lah. Jadi first step awal pagi kita buat apa? First step kami akan adun doh dulu. Okey. Lepas tu kami akan timbang. Then baru kami isi inti. Jadi itu step ketiga lah. Betul. Dekat kita pola semua tu apa lagi? Lepas tu kami ikat dalam prover, baginya kembang. Dan buat kita bakar. Jadi masa kita mau masak tu berapa dalam oven? Nah, dalam oven kalau satu tray boleh masuk 2 tray untuk oven besar ni. Dalam 20 minit tu dah masak lah. Dah masak lah. Boleh makan terus tu? Boleh. Boleh? Wah. Apa selain daripada roti tu apa lagi roti kita ada? Roti kami ada macam roti beraneka sausage, ada juga garlic cheese. Jadi satu hari kita polah satu jenis roti ataupun banyak-banyak jenis? Banyak jenis. So Tok kira lekat siap tu bukan siap kerja lah. Ada lagi nak polah? Ada. Jadi masa kita, macam ni kita mau balance waktu kita bersekolah pasal kita memasak tu. Sebab kita pada awal pagi kita kena start memasak nak. Jadi sekolah? Selalunya awal pagi mak kami akan buat dulu. Lepas tu bila kami dah balik sekolah, kami prepare kerja, kami siapkan homework kami, baru kami datang bakery tu. Jadi kira pukul berapa waktu kita madah kita ada free time? Baru pukul 4-5 petang tu. Oh ya ke? Si pernah rasa letih? Rasa letih kan namanya letih, tapi itu untuk masa depan kami juga. Bagus, bagus. Nampak ada semangat tak? Selalunya customer kami, kawan-kawan kami, kawan-kawan mak kami, orang kampung situ je. Idea kami akan try perkembangkan idea perkembangan bisnes mak kami tu dalam media sosial. Suruh kawan kami promote, tolonglah promotekan kawan-kawan si dah jual. Okey. Selalunya kalau kami ada bila ada orang jual, ada orang beli, kami akan try tanya roti tu sedap tak? Mesti sedap, kami akan try my best untuk mensedapkan lagi roti tu. Selalunya dalam 3-4 bulannya kami akan research balik apa flavor yang orang minat. So kami akan try asking my parents. Kalau okey, kami akan jual. Tips kalau si Datuk, kalau ada minat, belajarlah betul-betul, janganlah kita mengalah. Kalau dah down tu, naik balik. Kalau meminati sesuatu bidang, jangan berhenti separuh jalan. Jangan toleh belakang. Anggap satu kelemahan tu sebagai satu cabaran untuk naikkan semangat. Memang baik besar gigit. Nang nyaman. Menantoklah ni. Homemade apa? Azhar Homemade Bakery. Itulah tanda penghargaan dan terima kasih daripada tim Keringat Usahawan. Terima kasih. Sama-sama. Kami sekarang tu tengah berada di atas Jambatan Darul Hana. Jambatan tu sebenarnya melambangkan kepelbagaian kaum-kaum dan adat-adat yang terdapat di negeri Sarawak tu. Dan gialah jambatan tu berjaya menjadi sebuah lambang ikonik di negeri Sarawak. Seterusnya, kami akan membawa kita orang berpusing-pusing dalam segmen kita Round Look bersama Mr. Joseph dan Mr. Eugene. My name is Lim Meng Kiat, and this year I'm 27 years old. I'm from Kuching, Sarawak. This thing is not, I didn't plan long for it. This thing is completely spontaneous. I just so happened to went into it. I was studying engineering, I worked as an engineer, and then just one day, things happened. I saw the opportunity. I thought, hey, it's the right time for me to try something new. And I just
follow my gut and went into it. Actually, there was no intention to start a homestay. Okay. The reason why I bought this place was because my hobby is fishing. Right. So it's easy to park my boat there. So then I started with a very small wooden house. Then somebody asking me, is your house for rent or not? Oh. I said, why not? If I'm not around, I'll rent it out. So that's where the idea So came there's from. the idea come. Yes. So then I start building more houses. Oh, okay. There are 3 building now actually. So I start one after another lah. So adding the rooms. The first fear that I have, like, I don't have much money. People are always just saying that, hey, starting a business is very difficult. Like, it's just there, it's constantly there. It's very common. But for how do I handle it? It's just, I believe that. Not I believe that. I want that. I want to follow. I want to be happy. Well, I want what I want, lah. Okay, I am true to myself, and I just, if I think that I should, if I believe that I should, then I will. Well, my intention is to expose him to whatever thing I can give him. Let him learn. So he has to learn by himself. A lot Right. of things we cannot teach. Well, as an entrepreneur, it's our job to actually find those struggles. So it's all along the way. But the biggest struggle that I've met is when I just started to actually put down my baggage as an engineer and stuff like that, and actually go into the toilet and clean the rooms. Because we really need to make sure that everything is correct. So walking into the room and seeing, hey, this is like, it's your customers, but those are strangers. It's so disgusting, but still. You have to do it yourself. You have to make sure everything is perfectly clean until the toilet bowl itself is sparkling clean. We try to make it as comfortable as possible. And also, we provide as many services as we possibly can. First thing is, we have a swimming pool there. The swimming pool is a small one, it's for kids. But that swimming pool is there because we really noticed that it's not always safe for small little kids to play in the sea. But families still want to be there, they still want to relax by the beach. So we give them a choice. Although we are just beside the beach, the adults can always easily go into the sea to swim, and then the little kids can play at the safer side. And also we have also a boat. You can go out fishing and maybe just sit by the sea and have a drink. We can do fishing, or we'll bring you around like today, the sea cruise. You can enjoy the scenery. It's beautiful. And then you can, well, this boat is big enough for 10 person at least. You can have dinner or, Two things. One is go for it, and the second is always do your best to think about it. Okay? You plan, you must plan. Everything must have a plan. If you don't plan, you will just be firefighting, okay? In the end. Okay? You won't be very efficient. You must plan, but don't plan until you overthink.
Mr. Eugene Lim, this is a sign of thanks and gratitude from my team to you. Okay, thank you very much. No problem. Thank you. Segmen ketiga, kita berjumpa dengan seorang usahawan kecil molek yang agak comel bernama Cik Ramtini YT dan caranya boleh membangkit semula seni songket Melayu Sarawak. berhenti bekerja dan 2014 kami balik ke kampung dan menenun cara solo dan mula mencari tempahan dekat kampung Tok Jak. Dan 2015 tempahan kami makin bertambah lah. Bukan saja dari kampung tapi mengambil tempahan untuk projek-projek dari Kraft Tangan Malaysia. Okey, lepas ya 2015 kami mula fikir untuk membuat perusahaan sendiri dan kami memberi nama sebagai Seri Gedong Songket sebagai permulaan bisnes kami tu. Dengan adanya bantuan bengkel yang telah kita sumbangkan kepada syarikat Seri Gedong ini, yang dapat menempatkan lebih ramai penenun-penenun songket yang ingin belajar tenunan songket daripada Cik Ramtini YT ini. Dan tidak cukup dengan itu, memang kita telah juga memberi insentif berbentuk latihan kepada beliau, bukan kepada beliau, kepada pekerja-pekerja beliau, di mana melalui program perantisan pembangunan perantisan kemahiran yang kita telah adakan di Seri Gedong Songket ini, di mana kita menggalakkan pekerja-pekerja baru, penenun-penenun baru untuk turut serta di dalam penghasilan produk tunan songket di Seri Gedong Songket. Di Sarawak yang ada keunikan yang pun dari segi certain teknik, dari segi pembahagian benang untuk mencipta motif ataupun jatuh bunga atau motif atas sesuatu kainnya. Okey, yang spesialnya dekat Seri Gedong Songket tu yang kami pola, majoriti adalah desain dari kami semua. Kami yang menentukan setiap kain yang ada dekat Seri Gedong tu. And then yang spesialnya adalah kami dapat mengolah pelbagai jenis songket. Jadi dari klasik pun design, and then kami dapat mengikut trend atas kehendak pembeli sendiri ataupun yang menempah lah. Jadi setiap kain yang kami polah di situ, semuanya kami letak trademark kami ataupun identiti kami, di mana kami letak motif maskota. Maskota ya, dari setiap kain yang kami polah akan ada satu motif yang kami panggilnya maskota, dan maskota ya adalah brand dari Seri Gedong Songket, dan maskota ya brand yang telah kami trademarkkan di Maipo. Langkah kami adalah kami sentiasa mencari ruang dan peluang yang ada, yang dianjurkan oleh agensi kah ataupun mana-mana pihak kah yang ingin mengetengahkan tentang songket kami. Jadi kami sentiasa cari ruang sekiranya ada expo yang diadakan di Kuching, malah sampai ke Kuala Lumpur. Okey, dalam sikit songket ya, macam kita nak mula sabuk ataupun sampin. Untuk sampinnya panjangnya 2,5 meter dan lebarnya adalah 35 inci. Untuk menyiapkan 2,5 meter memang akan ambil masa ke 2 ke 3 bulan siap sigit kain. Sebab kami orang melalui banyak proses, sebab situ prosesnya tradisional dan manual pun, cek dah mesin langsung. Jadi untuk selesaikan sigit kainnya, kita harus melalui 10 step. Jadi ini banyak. Menenun adalah step yang terakhir. Ya, sebab ialah masa sangat penting dalam tenunan songket ya. Okey, untuk yang dipolah
kami orang cara manual dan tradisional, ia adalah seni. Seni yang kita jarang jumpa di sini-sini. Sebab untuk belajar menenun, memang seni ya bergantung kepada setiap orang. Ya, ada skill yang hebat, ada yang skill yang kata orang dapat menerima, jadinya takat pandai menenun aja. Kita akan mengajarnya menenun aja lah. Jadi untuk menyongket adalah satu skill yang sangat susah bagi setiap penenun untuk mencipta motif ya. Jadi skillnya memang kami sentiasa mengajarlah supaya tidak ia sentiasa tahu tentang menyongket. Okey. Kami mendekatkan dalam untuk perusahaan tu memang banyak dah kami tempuh lah. Jadi yang sentiasa kami jaga untuk perusahaan tu adalah kami menjaga macam ni untuk sentiasa dapat mencari pendapatan kepada penenun-penenun kami. Kini tu kami ada 15 orang penenun, makna kami perlu menjaga 15 orang. Jadi ia adalah satu tanggungjawab yang besar lah. Dalam Seri Gudang Songket tu, kami ambil deposit mana-mana klien kami. Kami lebih kepada sidak ia menempah dan madah macam ni sidak ia mau, dan kami orang akan buat. Jadi bila kami orang dah siap tenun, kami akan hubunginya, munyi jadi ambil, nya bayarlah dengan kami. Munyi si jadi ambil, automatik kami pun stop. Jadi yang si ambil ya, kami boleh jual lah. Ada certain orang yang macam si kerjasama kami, tapi kami just fikir sikit je. Kami fikir kami perlu jaga dan biar kami je. Saya rasa si hal kami perlu jaga hati pun. Yang penting kami jaga niat kami lah. Sebab si daya pun perlu perlu life juga. Kami dulu kami dipijak kah, di pola orang macam ni. Yang penting kami jaga si dak tu. Sebab rasa kami ia adalah tanggungjawab yang besar lah. Cik Wati, Toklah tanda penghargaan dan tanda terima kasih daripada tim Keringat Usahawan. Okey, sama-sama. Ialah tadi segmen ketiga kita orang, inspirasi kami. Siapa pada tahu yang songket daripada Sarawak tu nang kacak benar-benar oh. Jadi untuk pengetahuan kita orang ya, Cik Ramtini YT sebenarnya dah belajar mula songket sejak umurnya 20 tahun, lagi muda lah. Dan dialah yang berjaya membangkitkan semula songket seni Sarawak tu. Dan dialah juga yang berjaya memulakan pengusahaan songket Sarawaknya sendiri. Hebat kesiknya ya. Jadi kami haraplah kepada penonton-penonton dekat rumah ya, kita orang ada manfaat sikit, ada ilham sikit dan dapatlah idea macam ni kita orang mau ceburi mana-mana bidang yang kita orang minat. Dekat belakang kami tu ialah Masjid India. Salah satu identiti baru dekat Bandar Kuching tu. Jadi sebelum kita orang berpisah lah, kami mau bagi tahu kita orang dekat rumah ya. Duit tu sebenarnya senang dicari, tapi lebih senang untuk kita orang habiskan. Tapi ilmu akan bersama dengan kita selama-lamanya.